Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid dalam keadaan sihat walafiat. Sebelum cikgu memulakan pembelajaran hari ini, izinkan cikgu memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama cikgu Muhammad Nur Azhar bin Luqman. Cikgu dari Maktab Tentera Diraja Kuala Lumpur. Pada hari ini, cikgu akan mengajar mata pelajaran Matematik Tambahan Tingkatan 5 Bab 3 iaitu pengamiran. Bagi pembelajaran kali ini, cikgu akan mengajar aplikasi kamiran tentu. Cikgu berharap agar murid-murid telah bersedia dengan pen, buku nota dan kalkulator bagi memudahkan murid-murid membuat catatan serta pengiraan sepanjang pembelajaran kita. Objektif pembelajaran kita hari ini ialah memahami dan menggunakan aplikasi konsep kamiran tentu. Sebelum kita mulakan pembelajaran kita, mari kita imbas kembali konsep kamiran tentu dalam pembelajaran lepas. Masihkah murid-murid ingat bagaimana untuk kamirkan suatu ungkapan seperti 3x tambah 5 terhadap x bagi 1 hingga 2? Langkah yang pertama, kita perlu kamirkan 3x kuasa 1 tambah 1 per 1 tambah 1 tambah 5x. Maka kita akan dapat 3x kuasa 2 per 2 tambah 5x. Murid-murid, biasanya apabila murid-murid telah mahir, murid-murid akan terus menjawab langkah 2 iaitu 3x kuasa 2 per 2 tambah 5x. Seterusnya, kita kurungkan dan tulis had 1 hingga 2. Had itu merupakan nilai bagi x. Seterusnya, kita akan gantikan nilai x dengan nilai had itu bermula dengan had atas 2, kemudian ditolak dengan had bawah 1. Kita akan dapat 16 tolak 13 per 2. Dan hasilnya ialah 19 per 2. Baiklah murid-murid, kenapa kita perlu imbas kembali? Ini kerana konsep kamiran tentu ini akan berguna untuk tajuk kita pada hari ini. Baiklah murid-murid, kita akan bermula dengan tajuk kita hari ini iaitu aplikasi kamiran tentu. Mari kita lihat sifat-sifat bagi kamiran tentu. Antara sifat-sifat kamiran tentu ialah seperti berikut. Pertama, cikgu namakannya aplikasi darab di mana K ialah pemalar. Kedua, cikgu namakannya aplikasi inverse iaitu songsang. Ketiga, cikgu namakannya aplikasi sambung dengan syarat limit A kurang dari limit B dan limit B kurang dari limit C. Keempat, cikgu namakannya aplikasi pecah sama ada simbol tambah atau tolak. Kelima, cikgu namakannya aplikasi cari anu di mana K sebagai anu dan P ialah pemalar. Sifat-sifat yang cikgu namakan ini adalah untuk memudahkan kita menyelesaikan soalan aplikasi kamiran tentu. Jom kita lihat contoh yang dipaparkan. Baiklah murid-murid, jom kita lihat contoh satu aplikasi kamiran tentu. Diberi kamiran GX terhadap X bagi had 2 hingga 5 ialah 4. Dan kamiran GX terhadap X ialah 7. Cari nilai bagi A kamiran 2 kali GX terhadap X bagi had 2 hingga 5. B kamiran GX terhadap X bagi had 8 hingga 5. C kamiran GX terhadap X
bagi had 2 hingga 8. D, kamiran 3x tambah gx terhadap x bagi had 2 hingga 5. Dan yang terakhir, nilai bagi anu k jika kamiran anu kx tambah gx terhadap x bagi had 2 hingga 5 ialah 35.5. Mari kita lihat soalan 1A. Soalan ini akan menggunakan aplikasi darab. Murid-murid, bagaimana kita hendak selesaikan soalan aplikasi darab? Apakah langkah pertama? Ya, darab bawa ke depan. Maksudnya apa? Maksudnya, kita bawa nombor 2 ke depan. Mudah bukan? 2 bawa ke depan. Maka jadi 2 darab dengan kamiran terhadap x bagi had 2 hingga 5. Seterusnya, nilai kamiran gx terhadap x bagi had 2 hingga 5 diganti dengan 4. Maka 2 darab 4. Maka jawapannya ialah 8. Yes! Kita telah dapat jawapan 1A. Cikgu harap murid-murid faham dengan contoh 1A ini. Mari kita lihat soalan 1B pula. Soalan ini akan menggunakan aplikasi sifat inverse, iaitu songsang. Murid-murid, bagaimana kita hendak menjawab soalan aplikasi inverse? Apakah langkah pertama? Ya, inverse letak negatif. Okey, letak di mana? Ya, letak di depan. Maksudnya apa? Maksudnya apabila kita letak tanda negatif di depan, maka had akan berubah menjadi 5 hingga 8. Mudah bukan? Inverse letak negatif, maka had akan berubah menjadi had 5 hingga 8. Seterusnya, kamiran gx terhadap x bagi had 5 hingga had 8 diganti dengan 7. Maka jawapannya ialah negatif 7. Yes! Kita telah mendapat jawapan 1B. Cikgu harap murid-murid faham dengan contoh 1B ini. Mari kita lihat soalan 1C. Kalau kita lihat soalan, kamiran had 28 tidak diberikan. Tetapi kamiran had 2 hingga 5 dan kamiran had 5 hingga 8 diberikan. Nilai had 5 adalah lebih besar daripada 2 dan lebih kecil daripada 8. Oleh itu, soalan ini akan menggunakan aplikasi sambung. Murid-murid, bagaimana kita hendak jawab soalan aplikasi sambung? Apakah langkah pertama? Ya, sambung kita gabung. Gabung itu ialah tambah. Ya, sambung kita tambah. Maksudnya apa? Maksudnya apabila kita tambah kamiran gx terhadap x bagi had 2 hingga 5 dengan kamiran gx terhadap x bagi had 5 hingga 8. Mudah bukan? Sambung tambah. Maka kamiran gx terhadap x bagi had 2 hingga 5 diganti dengan 4. Dan kamiran gx terhadap x bagi 5 hingga 8 diganti dengan 7. Maka 4 tambah 7, jawapannya ialah 11. Yes! Kita telah dapat jawapan 1C. Cikgu harap murid-murid faham dengan contoh 1C ini. Mari kita lihat soalan 1D. Soalan ini akan menggunakan aplikasi pecah. Aplikasi pecah biasanya ada dua, iaitu tambah dan tolak. Bagi soalan ini, aplikasi pecah tambah. Murid-murid,
bagaimana kita hendak jawab soalan aplikasi pecah tambah? Apakah langkah pertama? Ya, pecah kita tambah. Maksudnya apa? Maksudnya, langkah pertama kita perlu pecahkan kamiran ini kepada dua bahagian, iaitu kamiran 3x bagi had 2 hingga 5 tambah kamiran gx terhadap x bagi had 2 hingga 5. Murid-murid, masih ingat dengan kamiran tentu? Ya, inilah masanya untuk menggunakan konsep kamiran tentu yang kita telah pelajari. Kamirkan 3x, maka ia akan menjadi 3x kuasa 2 per 2 dan letakkan kurungan serta had dari 2 hingga 5. Tambah, kita gantikan nilai bagi kamiran gx terhadap x bagi had 2 hingga 5 dengan 4. Seterusnya, masukkan nilai had atas iaitu 5 dan had bawah iaitu 2 ke dalam x dan tambahkan dengan nilai 4. Maka jawapan akhirnya ialah 71/2. Yes, kita telah dapat jawapan 1D. Cikgu harap murid-murid faham dengan contoh 1D ini. Kita beralih pula kepada soalan 1E. Soalan meminta kita cari nilai anu K apabila kamiran KX tambah GX terhadap X bagi had 2 hingga 5 ialah 35.5. Soalan ini akan menggunakan aplikasi cari. Kebiasaannya, aplikasi cari akan melibatkan gabungan, sebahagian ataupun keseluruhan aplikasi darab, inverse, sambung, pecah. Murid-murid, bagaimana kita hendak jawab soalan cari? Apakah langkah pertama? Ya, aplikasi cari bagi soalan ini melibatkan aplikasi pecah. Maksudnya apa? Maksudnya, langkah pertama kita perlu pecahkan kamiran ini kepada dua bahagian, iaitu kamiran KX terhadap X bagi had 2 dan 5 dan kamiran GX terhadap X bagi had 2 hingga 5. Kamirkan KX, maka ia akan menjadi KX kuasa 2 per 2 dan letakkan kurungan serta had dari 2 hingga 5. Tambah, kita ganti nilai bagi kamiran GX terhadap X bagi had 2 hingga 5 ialah 4. Seterusnya, masukkan nilai had atas iaitu 5 dan had bawah iaitu 2 ke dalam X dan tambahkan dengan nilai 4 sama dengan 35.5. Seterusnya, selesaikan persamaan bagi mencari nilai K. Permudahkan nilai dalam kurungan menjadi 21K per 2 dan 35.5 tolak dengan 4 sama dengan 31.5. Kemudian, 2 darab dengan 31.5 sama dengan 63. Maka menjadi 21K sama dengan 63 dan menghampiri langkah terakhir 63 bahagi dengan 21, maka jawapan nilai K ialah 3. Yes! Kita telah dapat jawapan 1E. Cikgu harap murid-murid faham dengan contoh 1E ini. Dengan berakhirnya contoh 1E, cikgu harap murid-murid memahami sepenuhnya aplikasi kamiran tentu. Baiklah murid-murid, kita akan mulakan latihan 1. Diberi kamiran fx terhadap x bagi had 2 hingga 3 ialah 4. Soalan 1A, cari nilai bagi kamiran fx terhadap x bagi had 3
hingga 2. Kita dapati pada soalan 1A, nilai had atas dan bawah dalam keadaan songsang berbanding nilai had yang diberikan. Masihkah murid-murid ingat aplikasi apa yang perlu digunakan? Ya, aplikasi inverse. Inverse letak negatif, maka akan berubah menjadi had 2 hingga 3. Oleh itu, nilai kamiran bagi FX juga akan bertukar tanda daripada positif menjadi negatif. Maka jawapannya ialah negatif 4. Baiklah murid-murid, mari kita lihat soalan 1B. Diberi kamiran FX terhadap X bagi had 2 hingga 3 ialah 4. Soalan 1B, cari nilai bagi kamiran 5 darab FX terhadap X bagi had 2 hingga 3. Murid-murid, cuba jawab soalan ini. Cikgu cabar murid-murid, jawab soalan ini sepantas mungkin. Baiklah, masa anda bermula sekarang. Masa menjawab telah tamat. Apakah jawapan murid-murid? Jom, kita semak jawapan. Adakah murid-murid dapat jawapan seperti ini? Ya, jawapannya ialah 20. Tahniah, bagus. Baiklah murid-murid, kita cuba lagi dengan latihan 1C. Diberi kamiran FX terhadap X bagi had 2 hingga 3 ialah 4. Soalan 1C, cari nilai bagi kamiran FX tambah 5 terhadap X bagi had 2 hingga 3. Murid-murid, cuba jawab soalan ini seberapa pantas yang boleh. Baiklah, masa anda bermula sekarang. Masa menjawab telah tamat. Apakah jawapan murid-murid? Jom kita semak jawapan. Adakah murid-murid dapat jawapan seperti ini? Jawapannya ialah 9. Tahniah. Bagus. Baiklah murid-murid, kita cuba lagi dengan melihat latihan 1D. Diberi kamiran FX bagi had 2 hingga 3 ialah 4. Soalan 1D, cari nilai K apabila bagi kamiran FX tambah K bagi had 2 hingga 3. Murid-murid, cuba jawab soalan ini. Cikgu cabar. Murid-murid, jawab soalan ini sepatas mungkin. Baiklah, masa anda bermula sekarang. Masa menjawab telah tamat. Apakah jawapan murid-murid? Jom kita semak jawapan. Adakah murid-murid dapat jawapan seperti ini? Ya, jawapannya ialah 5. Tahniah, bagus. Baiklah murid-murid, cikgu beri masa untuk murid-murid buat latihan 2 seperti yang dipaparkan di skrin. Jom kita lihat jawapan-jawapan bagi latihan 2. Bagi latihan 2A, aplikasi inverse. Inverse, jawapannya ialah negatif 5. Bagi latihan 2B, aplikasi inverse dan darab. Jawapannya ialah negatif 25. Bagi latihan 2C, aplikasi pecah. Jawapannya ialah 20. Bagi latihan 2D, aplikasi darab dan pecah. Jawapannya ialah 17. Baiklah murid-murid, jom kita lihat latihan 3. Rajah 1 menunjukkan
rantau belorek yang dibatasi lengkung Y sama dengan GX, paksi X dan garis lurus X sama dengan 3. Diberi bahawa luas rantau belorek ialah 10 unit kuasa 2. Bagi soalan ini, kita perlu faham bahawa luas rantau belorek merupakan nilai kamiran bagi GX terhadap X bagi had 1 hingga had 3. Bagi soalan A, cari nilai kamiran GX terhadap X bagi had 1 hingga 3. Murid-murid, jangan keliru dengan soalan. Jika kita lihat pada soalan, nilai diberi merupakan nilai luas. Maka nilai luas akan sentiasa positif. Bagi soalan ini, lihat pada gambar rajah, kedudukan kawasan belorek tersebut berada di bawah paksi X. Tahukah murid-murid, apakah nilai kamiran di bawah paksi X? Ya, betul. Nilai kamiran adalah negatif. Maka nilai kamiran GX terhadap X bagi had 1 hingga 3 bernilai negatif 10. Bagaimana murid-murid? Jelas? Bagus. Seterusnya, jom sama-sama kita bincang soalan 3B. Soalan ini akan menggunakan aplikasi pecah dan aplikasi darab. Langkah pertama, kita perlu pecahkan kamiran ini kepada dua bahagian, iaitu kamiran X bagi had 1 hingga 3 tolak kamiran 2 darab 2 GX bagi had 1 hingga 3. Tahukah murid-murid? Kamiran 2 darab GX terhadap X bagi had 1 hingga 3 akan guna aplikasi darab. Ya, bagus. Murid-murid, kita kamirkan X, maka ia akan menjadi X kuasa 2 per 2. Dan letakkan kurungan serta had dari 1 hingga 3. Tolak 2 darab dengan kamiran X bagi had 1 hingga 3. Seterusnya, masukkan nilai had atas iaitu 3 dan had bawah iaitu 1. Dalam X tolak 2 darab dengan negatif 10. Kerana nilai bagi kamiran GX terhadap X had 1 hingga 3 ialah negatif 10. Maka jawapan akhirnya ialah 24. Cikgu harap murid-murid faham penyelesaian latihan 3 ini. Bagus. Baiklah murid-murid, mari sama-sama kita membuat refleksi aplikasi kamera tentu yang telah dipelajari hari ini. Pada hari ini, kita telah pelajari sifat-sifat kamera tentu. Antaranya ialah aplikasi darab, inverse, sambung, pecah, cari, anu. Masihkah murid-murid ingat teknik menjawab aplikasi kamera tentu? Untuk memudahkan kita, kita cipta satu teknik menggunakan akronim huruf D untuk darab. Darab bawa depan. Huruf I untuk inverse. Inverse letak negatif. Huruf S untuk sambung. Sambung kita tambah. Huruf PE, per untuk pecah. Pecah tambah atau tolak. Dan C untuk cari. Cari guna disper. Maka akronimnya ialah DISPEC, dispatch. Teknik dispatch. Teknik apa murid-murid? Teknik dispatch. Mudah bukan? Pastinya mudah bagi aplikasi kamera tentu dengan teknik dispatch. Sekian sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap agar murid-murid dapat menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Akhir kata, selamat maju jaya, sentiasa bersemangat, bersungguh-sungguh. Cikgu doakan semoga semua murid menjadi murid yang cemerlang. Amin.
Sekian, terima kasih.